Assalamualaikum, saya Muhammad Maizuddin bin Muhammad Sholah daripada HSK 221, selaku wakil daripada kumpulan kami untuk membentangkan refleksi sulam ini berkenaan dengan program yang kami telah jalankan, iaitu bertajuk Perancangan Teknikal dan Pertandingan. Jadi untuk refleksi sulam ini mengenai maklum balas daripada penganjur daripada program yang kami telah jalankan. Yang pertama ialah maklum balas daripada jawatan kuasa penganjur memastikan bahan paparan maklumat atau slide untuk dipaparkan kepada peserta ialah lebih jelas. Dan yang kedua, mengenal pasti tahap kefahaman para peserta sebelum menerangkan isi pembentangan. Dan yang ketiga, para peserta masuk ke dalam Google Meet tepat pada masanya. Dan yang kelima, menjawab semua soalan yang diajukan oleh peserta dengan baik dan jelas. Dan untuk maklum balas daripada peserta pula, yang pertama ialah peserta dapat mempelajari ilmu pengurusan sukan acara dengan lebih mendalam. Dan yang kedua ialah peserta dapat mengenal pasti masalah yang sering berlaku ketika program berlangsung. Dan yang seterusnya ialah kekangan masalah daripada program kami. Yang timbul ialah pertamanya komunikasi dua arah antara pengajar dan peserta agak terbatas. Dan yang kedua ialah capaian rakaman internet yang kurang stabil semasa program kami dijalankan. Dan yang keempat ialah cadangan penambahbaikan. Dan yang pertama ialah pengajar dapat menyediakan pautan tinjauan lean form survey kepada para peserta. Dan yang kedua ialah pengajar perlu memilih tempat yang mempunyai capaian internet yang lebih stabil bagi memastikan program dijalankan dengan lancar. Dan yang ketiga ialah penganjur hendaklah menjemput penceramah yang aktif dan pakar mengenai topik perancangan teknikal dan pertandingan. Dan seterusnya ialah penganjur dapat menyediakan kandungan program yang lebih menarik seperti wujudkan kuis dan kuis mudah bagi memeriahkan lagi program kami. Dan untuk di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada coach kami iaitu Sir Hafiz bin Daud yang telah bersama-sama untuk menyiapkan dan menolong kami bagi menyiapkan projek sulam ini. Dan begitu juga dengan pihak Co-Proclaim UiTM yang telah memberi projek ini bagi meluaskan minda pelajar mengenai ilmu-ilmu tentang pengurusan sukan. Dan itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih.